Oke okay guys, ini kita penemuan cendawan. Tak tahu cendawan apa. Ha, sebesar-besarnya besar daripada tangan punya telapak tangan ni. Ha, king size. Ha, kalau nak buat gulai pun penuhlah satu periuk besar ni. Ni rasa-rasa korang kalau yang tahu bolehlah kongsikan apakah jenis cendawan ni. Ha, tolong komen di bawah apa jenis cendawan ni dan apakah khasiatnya, sama ada boleh makan ke tak boleh makan ke. Kita budak pun belajar, kalau salah tolong tunjukkan. Ha, cewa. Okay, first time jumpa cendawan lah, saiz-saiz macam ni. Okay, compare dengan tangan. Ha, okay, nampak daripada jari atas pun, okay, bawah pun besar daripada ibu jari. Anggaran berat dalam setengah kilo macam tu kot, lebih kurang lah. Okay, cendawan gergasi. Okay, kemungkinan umur cendawan jenis macam ni tak lama kot. Mungkin beberapa hari lepas dia kembang ni, mungkin dia akan mati. Kebiasaan cendawan macam tu lah.